Return to the combat area. Вон там! Медик! Return to the combat area. Тут вражеский штурмовик! Нужны патроны, срочно! Патроны!
50 attackers remain. ¡Eh, Loli! Вижу, что велика. Не спать! Тут вражеский... Оп. Вижу штурмовика! We are losing objective apples. Tak main game hari ni, Lee. Oh, kau terbang. Come on, deh. Medic tak ada ni. Apa snipe ni, ha? Jangan nak malu sangat dah. Boyo lah. Come on. Pukul 6 tadi main PUBG. Eh, terbakar pula dah. Dapat, dapat chicken-chicken for dinner. Dapat tak? Нужны боеприпасы. Ой, susah betul tak dapat orang ni. Hit marker je. Oh, bom. Oh. Hey, elak. Orang. Oh, kena juga. Their empire's aggression only served to wake a sleeping bear. To arm soldiers. Susah ke Lee dah dapat yang menang oh? Ke kena nasib. Yes, my friend Ejoy. Dah balik kerja ke? Ke hari ni tak kerja? Cuti, alright. Game survival. Adam, kalau dah biasa main game ni memang takkan boring main. Seronok.
lost for a second. Я вижу дирижабль. Sat memang naik hari-hari Adam. Hey, plane spotting. Long time no see. How are you? Rosli. Aduh, hai. Mati dengan benda alam besar ni, stres pula main. We have lost objective butter. Oh. Thank you. Спасибо. Ada orang datang A. Eh, dah bangkak pula. Expensive. Oh my god. We are losing objective apples. Why they ban Amazon in Australia? This is a new thing that I heard today. We have lost objective apples. Oh, we lost every sector. Adam, kau tengok ni. Aku main game ni, kenapa kau rasa aku main game ni je selalu? Mesti ada sebab dia. Dirijabel, on tam. Apa tak kena-kena otak ni, ha? Alah, duduk kat atas tu, tembak je, turun bawah lah. Hei, boring betul kena tembak dengan benda atas ni. Amazon. Это вражеский пулемет. We are losing objective. Вижу медика. Oh man, shotgun. Homework tak siap lagi. Subjek apa yang tak siap lagi tu? Objective apples. Вражеский солдат! Oh, not again.
Тут вражеские штурмовики. Hold up, hold up. Oh, ya Allah, hey. Any party here? Oh, Rosli. Rosli. Вижу медика. Вражеский пулемет. Battlefield 5. Beza dia dengan yang ni. Kan kita ada peluru kan. Kalau Battlefield 5 kita kena balik rumah. Macam rumah dekat B kan, dekat A tu. Kena ambil peluru. Macam ni ada peluru atas ni ha. Sebab ni boleh kutip-kutip je kat sini. Atas jalan ni ha, ni peluru. Nampak ni, nampak ni peluru. Thank you. Это разведчик. One shot, one shot, one shot. Croatia kalah, tu lah dia. Croatia kalah teruk lah semalam. Aduh, hai. Malu pula. Глянь, медик. Tak beli Monster Hunter. Tak minat sangat main Monster Hunter. Suka main perang-perang Smatri. Brother Mega. 20 attackers.
me. Я вижу штурмовика! Terima kasih kerana mau watching saya punya stream Abang Mega. Jangan lupa tekan like eh. Lagi banyak like lagi bagus. Oi, tak kena. Oi, dah kena. On until about 10:30, 10:30 maybe. Brother Mega coming. Kaide join party. Let's go. Eh, Rosli kata tak ada siap assignment lagi. Homework. Ha, kena buat. Tengok live juga. Assignment kena siap. Adam, kalau nak beli COD, macam dulu main COD, tapi sebabkan dekat Asia ni, server paling dekat COD pun adalah dekat Hong Jepun. So dedicated server tak ada. So selalunya kalau orang Malaysia main, dia akan dapat 3 bar je, tak dapat 4 bar full. So kalau kita lawan dia orang, kita akan lagging. Kita tengok kita dah tembak dia, padahal Jepun dah tembak kita dulu. Itu perbezaan dia. Kalau Battlefield dekat server dekat juga dekat Hong Kong, so tak adalah lagging. Faham. Kaide. So whoever new to my stream, welcome to the stream. Alright, don't forget to hit the subscribe button. Hit the like button too. Yes, I hear you, my brother. What you do in battle today determines the war. For today, we cripple the German Navy. We will start by taking back the HMS. Yes, home alone. We will then continue onward through the submarine shelter. Not stopping until the Germans are purged from both there and shed number one. Finally, we will take back the Lübeck battery, marooning the Germans on the coast. So kawan saya baru saya join, nama dia Kaide, Kaide ATZ dia punya YouTube channel, boleh search, boleh support dia. Uish, DOP nama main. Tak so OP Anik Hilman. Boleh banding skor lepas ni. Jangan lupa tekan button share supaya kawan-kawan boleh tengok sekali kan. Bantulah saya untuk streaming. Road to 1000 subscriber. Terima kasih Rosli. Go go go. Macam mana nak eja K apa? Apa tu?
Wey, boat jalan lah. Boat jalan. Jalan, jalan, jalan. Nak berhenti mana ni dia? Jauh. Oh, Aja Kaidir, K-H-A-I-D-I-R. Dia ada kat komen tu, kalau baca kat komen tu ada ATZ. Kaidir ATZ. Dia pun baru juga. So, jangan expect dia power lah. Wow, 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 been hit. Macam nak naik dari sini boleh naik eh? Boleh, dari tepi ni. Dia sebelah kau mana? Oh my god, behind me. It's too many. Yeah, you die. Jatuh lagi. Come on, medic. Oh no. Zombie, zombie cepat. Let's go. Oh, lemak too far. We have lost objective, but... One of our objectives has been saved last! Harap lepas, harap-harap lepas ni. Flare, flare, flare. Kasih memang merambak. Drone Telo tu nak main lagi, tu main lagi tak? Drone Telo tu bawa, kalau bawa apa, bawa pergi time travel. Guna. Kenapa tu Rosli? Oh, bahaya ni. Tanya je. Kenapa minat drone ke? Mati terus mak. Kade. Leong, mari. Join. Sekarang ada semua map free. We have taken objective butter. Bagi bagi ID-nya Leong. Zulhusni. Zulhusni bikin panas. Linda Leong. Okay, bentar ya. Mau add.
Udah di add-nya. Okay. Ya, yeah, aku tak hantar ni. Aku hantar. Makin ni. Enemy machine gun sighted. Mana dia? Dia betul. 3 meter kita mau. We are losing objective button. Woi. Aku seorang ya, aku seorang. Nice lah. Woo. Zul Husni, let's go and play, man. Back up. We have taken objective. Boleh turun kat laut tu. Tapi nak buat apa kat laut tu kan? I need ammunition. Di belah kanan, belakang tu. Tu tu tu, tengah panjat, tengah panjat. Lama ya. We are losing objective apples. Come on, don't lose apple. Clear the sector from enemy presence. We have secured the sector. Ada bangku ya. Oh, kau terbang. Masih update. Okey, tak apa, tak apa. Bisa tunggu. Alah, muka. Kamu ada di tunggu juga. Aduh. Alah, kamu terbang. Gambarnya cewek, gak perasan. Gak perasan. Go down, go down, go down, go down, go down, go down. Bot boleh naik yang luar punya. Yang dalam ni tak boleh naik. Yang ni tak boleh naik. Dalamnya boleh. Tak, dah ada atas. Oh, ramai, ramai. Oh, bom mana datang eh? Oh! Camper upstairs, jaga atas, atas, atas. Help me! Haide. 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 Oh, thank you. Kurang ada. Kasih kamu. Tak asyik dalam ah. Tu ah. Mati dia. Tu jalan dia. Atas dia seorang lagi. We have secured the safe point. Let's go! Let's go, A! We've got to capture the objective! Oh,
Oi, tak kena. Oi, tak kena. Oi, tak kena. Oi, tak kena, pandai lari. Tak apa, kita flank belakang. Tu dia, tu dia, tu dia, tu dia. Allah, belakang ada lagi. Ada orang, ada apa? Ada, dua orang, dua orang. Hold on, hold on. Kau kat mana? Baik. Oi, kau tutup apa? Oi, satu tutup ini. Kat bawah. Ramai kau. Dia ramai seronok tu. Bawah, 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 bawah ni lagi dua orang, dua orang, dua orang lagi, dua orang lagi. Two more, two more, two more. Eish, aku tembak dia, dia boleh bayonet lah. Magic buka pintu tanpa tangan eh. Assassin-nya perlu di-download dulu. Dia spawn nakak lah. Siapa tembak ni? Di hujung. Oh my god. Dekat dalam kapal dekat ni. Hurry up. Come on, Medi. Dia kat belakang A weh. Dia behind kita tau. Tu dia prono. Prono. Tak perasan yang tu. Medi tak gerak-gerak. Apa benda 4 meter je kot. Medi. Serius lah, 0 meter. Medic tak revive. Ada dia. Uish. Dia belakang A lah. Sekejap, kita kena flank belakang A lah. Clearkan dulu. Sniper. Capture the objective now. There! Enemy machine gun! Ada orang, ada orang. Sniper ke, sir? Siapa tak lu? Aku pun nak masuk! Group main Team Fortress. Tapi kap kapal tu rosak. Ada roket. Esok live lagi, Leong. Jika tiada halangan, hari-hari akan dibuat live. Alah, ada lagi lah pro ni. Mampus lah. Dekat atas temu. Where are you going? Capture that objective. Yep, pakai squad scout always. Guna scout. Scoutnya. Oh, boom. Oh, pelurunya.
semua dah prone. Dia tak ada orang revive. Dia tadi ke tak dapat revive? Ah, medic useless. Memang, hey. Medic pun bagus. Naik boat, boat. Spawn on boat. Jalan pula, apa? Straight ke? Mati ya. The final objective is within our reach. No, get out, get out, get out, no! Alright. Itu bawa smoke lah. Oh my god, scared him. Oh shit. Come on medic, revive! 11 meter, hey, useless. Sikit, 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 sikit. Ramai gila tu. Oh my god. Everybody. It's okay. We got A already. They're going to A. Enemy shock trooper, stay alert. Thank you, plane. Andy, come on. Thank you. Come on, Andy. We have lost objective. Let's go, A. Let's go, A. Let's go, A. Capture that damn objective. There's a machine gun. We have taken objective butter. Janganlah halang. Ooh. Do not block. Oh my god. Come on medic, 5 meter. There's a sniper. No. No. Wah, ada orang atas tu. Angkat tangki tu. The fight isn't over. Remember. Aku suka pakai scout yang bukan nyorok-nyorok. Rempuh saja. Macam Rambo. Oh, jauhnya. Plain. Assault. Selesainya jam 10.30. Ada orang tak kat tangki air tu? Okey, nampak. Tadi juga lah. Oh, baik pot ni. Waduh, itu.
Eh, come on lah, clean. Dia kacau dia. Oh my god. Camper. Lama lagi tomboy, lama lagi. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Masuk bati tomboy. Come on. Go B, go B. Push B, push B, push B. Go, go, go. 22-7. Oh! Ambil bis, ramai ambil bis. Thank you. Good medic, good medic. Whoa, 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 whoa. Ramai. Oh, ramai. Pakai dynamite dia. Wey! Plane, plane. We are losing objective butter. Come on, medic. Ramai tu. Dia ada plane. Jap, jap, jap. Trevio. Kenapa aku ramai gila ni? Ya, aku pergi AM. Plank di tepi. Dia dah nampak video ini. Capture the objective. Oh, kau terbang ni lah. Marah tu lah aku. Aku layan game GTA 5, Call of Duty Black Ops 3. Lepas tu game, alamak, asyik mati dengan kau terbang ni. Pengecut hari ni main kau terbang. Main game Mad Max. Okay, last push, last push. Let's go B. We are losing objective apples. Alah, E pula. Ada boot. Mana boot ni? Kena destroykan boot tu. Don't spawn dekat itu lah. Main GTA Online. Kena musnahkan boot. Oi, ramai kat aku ni. Eh, come on lah, team. Tak nampak aku di atas. Half of our forces remain. Stupid. Tu ada nak kena bunuh sana. Kau kat mana dia? Di B, tak lepas. Oh, tak lepas lagi ke? Wow.
Come on lah, away team. Ya, aku tahu factory tu kilang. Nak sniper eh? Okay. Weh, apa benda ni? Nah, pergi cari. Hello. Yolo. Sekejap lagi aku join. Sekejap lagi aku tengah kutuk baju. Alright. Okay. Woah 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 woah. Other side. Ah, tak sempat nak lompat. Huh. Lama lagi kan ni? Kau main sampai pukul apa ni? Lama lagi. 10:30, 11 macam tu. Tengok ah, baru je live ni. Ya, yeah, aku defend A, ada orang datang. Oh shit! Nice. We have taken objective button. Oi, kau ni ada ilmu apa tak mati? Oh nice. Yeah. A victory for the crown. You've done your country proud. The Germans will think twice before taking what's ours again. Kawan-kawan jangan lupa tekan like eh. Lagi banyak like lagi bagus. Dengan cerita dia masuk tim Kedah juga. Bagi map yang sedap sikit, please. Kat sini ya, map malam tu. Nivel Knight. Yeay. Tahu. Allah, tahuri. Tahuri kena pakai medic. Siapa-siapa lagi yang tengah tengok live stream ni, cuba komen sikit ke bawah apa lagi. Topik-topik yang kita boleh borakkan. Selain politik. Ini kalau masuk ni. Wow. Untuk pengetahuan para-para yang melihat stream saya, Brother Apple telah masuk. Dia akan menunjukkan kehebatan yang sebentar lagi. Hebat sangat. Ah, dengar tu suara dia. Stream. Dah sejam ah. So, cadangkan korang yang tengok stream tu, makan-makan sambil tengok. Ah, sambil tengok ah. Tidak masuk. Eh, malu lah, malu. Map apa ni? Oh. Sama apa tu? Tapi best gak map ni. Open map. So, kepada mereka yang bekerja, selamat bekerja. Siapa yang pergi sekolah esok, jangan lupa bangun sekolah. Sampai kerja malam ni, selamat bekerja juga. Ahok. Oh, Ahok. We are defending. Yeah, boy. Okay, I'm not.
Go A, go A. Snap ni best. Sniper jauh eh. Oh, medik 1 meter juga sebelah kot. Oh, lapan nampak, dia nampak. Sabar eh, tengah queue. Tak apa. Dia duduk dalam rumah tu je. Let's submit it. Ada langgar aku punya trip wire. Heh, dah mati. Ich hab hier einen Sanitäter. Das ist schwer. Medik, medik. Ich bin verletzt, helf mir. Kok ada kena api dulu? Ada seorang lagi. Apa tu? Gadget ke apa tu? Panzer gesichtet! Siapa ni? Oh, dia ni. Tuan boy Q1. Tuan boy on the way. Nanti buang seorang, okey. Haha, kena dengan dia. Hei, curi eh. Dia sepas. Okay, I'm coming. Thank you. Ada orang atas sini, tolong sikit. Serius lah, headshot boy. Tak tahu macam mana. Come on. Eh, korang main kat mana eh? Dekat river, river apa tu? Oh, yeah. River song, man. Dah masuk, nanti komen tuan boy. Kaset apa tu, Leong? Sanitäter gesichtet. Melde feindlichen Sturmsoldaten. Maschinengewehr eindeutig feindlich. Feindlicher Panzer! Wow, mei! Der Intu Mang! Ada ni ya? Betrater! Seht ihr den? Sturmsoldat! Tapi yang ni ramai. Mati. Kamu udah.
feindlicher Sturmsoldat. Seid vorsichtig! Return to the combat area. Das ist einer ihrer Speer. Tali push up ani eh. Return to the combat area. Nice. Sampai ke depan. Eh, Loli Iman. Waalaikumsalam. Selamat kembali kepada live stream. Jauh ke apa? Dah lah. Kuantum sikit je. Tak mati. Boleh. Nak main dua kali pun boleh, Iman. Weh, semua hit marker. Yang jauh. Wah. Aufpassen, Maschinengewehr! Sedap lah. Sampai tengok live ni sedap lah tengok. Tumpi tumpi kan kena kan? Sedap bang. Tengok tak dekat skrin ni, dekat dalam skrin ni kan belah kiri ada peta bawah. Belah kiri ada peta bawah tu. Oh. Lepas tu nama atas sekali. Hang Chil, nampak? Ich brauche Munition. Munition, zu mir. Ich brauche dringend Munition. Nampak tak, Man? Oh, tak push ni. Lama juga lah tu. Lama, kita boleh menang lah. Kita duduk sini. Kita tahan kuat. Soldat da drüben. Tak kena dia stress. Oh, jauh ni dia snipe. Soldat, da. Tak nampak ke dekat map tu? Kecil sangat kejap. Bagi tahu kat sini. Ooh, he shot that one. Nampak dekat chat tu lah. MG, seid vorsichtig. Mesti kita kena bagi kepala dia. Aufpassen.
Macam peluru dia datang. Alah, nyawa pun lah tak juga. Dia target kau je. Haa, tarik aku lah. Fantasy Azali Tata! Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat. Ja, du machst uns in die Weh. Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten. Blatterie. Ja. Ja. Ah, ah, ah. Welcome back, Rusty. Kenapa semua belakang ni? Convoy loading. Bila dah masuk, lagi tahu tu. Saya kick seorang. Dia orang merangsangkan. I need that headshot. Okay, ni loading. Kau boleh ada room nak masuk atau ada. Aku enemy. Ha? Aku enemy. Yeah. Tak ada satu kosong tim ada. That's any. Oh. Woi. Ding, kau main medic kan? Scout. MG, fight lane! Aku defend ni kan? Medic tu. Oh lah, kena ni pula. Medic! Thank you, medic. Thank you! Aduh, aku pergi tim mana pula ni sebelah eh. Bila ni eh. Oh. Eh, penuh, buang. Ni. Ha ni, kau buang seorang. Okay. Buang seorang. Siapa yang tak punch lah eh. Tengok dalam list tu siapa lah, berapa skor dia orang lah. Yang banyak yeah. yang paling sikit skill. Sikit skill eh. Kill dia, ha. MSY ke? WNS ke? WNS okay. MSY. MSY. Okey, terima kasih. Dah. Weiß ich, dass an die Täter gesichtet. Oh, der gute Schild. Ja, bin Kena. Ya, ini. Mana dia? Woi, kereta ni rempuk. Cak. Okey, good. Nak kala kan? Itu. Tank. Ai, saya shot. Oh, good tank dia. Main chip. What the fuck? Nice. Ada. Eh, Laichi. Everybody tak? Say hi to Laichi. Dia dekat, dia kerja dekat Heavy Arm. Kawan saya lama daripada zaman COD dulu. Siapa-siapa nak beli game Nintendo ke, apa Xbox ke, Sony PlayStation ke, ha kan, boleh jumpa dengan abang Laichi ni. Sebut nama dia bagi nama cepat kat sini. Eh, asal saya semua pula 8.90. Eh, itu kita bagi squad leader kepada orang lama. Auto aim. Aim assist ada eh. Das ist einer ihrer Soldaten. Aim assist ada eh. Itu
Oh, cheesy burrito, abang Ani. Hebatlah cara awak main sniper terpegun saya tengok. Ada tips bagus tak? Saya baru nak main. Kalau tips nak main sniper cheesy burrito, awak kena pandai first sekali kena main game Monster Hunter. Dah pandai main game Monster Hunter baru main Battlefield. Faham tak? Tak apa snipe. Oh, terbaik. Medic. Tengok shot of tank. Itu streak dia. Come on Mr. Medic. Jangan kecam bagian. Yes, kita boleh defend. Basic of playing Battlefield, you need to master the Monster Hunter first. Busuk eh dia. Abang-abang busuk banget. Cheese, let's go. Let's go. Come on. How long you left Battlefield already? Don't you miss me? Huh? Didn't you miss me? Dia orang ni kadang-kadang tak pandai tau. Dah tahu di tempat merah tu ada ni. Jaga tu lah tak nak push. Dia tak ada sok lah macam ni. Dia tu support. Dia dah dapat 40 booster dia. Hey, stupid. Yo, kita try cheese. I want to try something. We play like broken machine style. From the side, we flank. We losing, man. Here. We see Anthony Tata. Let's get into the crash. Oh, look at that. Come on, come on, defend A, come on. Oh, dapat satu, dapat satu. Okay. One kill. Ada ni, kat padang. Ha? Ada? Okay. Medic. Dia tu mau buat tu lah. Buat kantor ya. Get back, not that clear. Oh, shit. Money, John. Wait, watch out. Jangan masuk sini lah ni. Tak payahlah kau nak kat depan-depan ni. Sekejap Sentry eh. Sentry kita. Sekejap dia tu kan. Our sentry. Aku polis John.
sendiri. Dia Malaysia berfail lah. Sekejap, pasal okay. Eh, ada tank kat belakang ke? Mati dah. Oh, saya masih tak dapat join. Tunggu, dah habis dah yang lagi ni. Ada orang dalam tank. Oh, ada belah kiri. Itu sebelah kiri. Tu tuan boy tu. Okay, get out, get out, get out. Get out from there. It's not safe. Alah. Assalamualaikum Shaker. Waalaikumsalam. Khaifa Haluka. Ma ismuk Anik Hilman. Alhamdulillah. Where are you from? Arab Saudi? Saudi Arabia. United Arab Emirates, Oman, Dubai. They all behind here. Oh, landship. Oh, belakang, gede. Belah. Oh, cok. Allah, mak naik ah, cepat. Oh my god. Ah. Oh, ni. Ciao. Oh, saya tak boleh naik. Nah, saya tak boleh naik dari batu. Naam. Oh my god. Oh, thank you very much. Syukran. Leadership dah kita. Dubai. Shaker from Dubai. Eh, ada shotgun kat tengah sini. Bawa kereta tu balik. Tak duka mati sana. Nak. Sama maju. Medik. Kamu medik. Oh my god, medik! Eh, landship lah kat... Belakanan. Haa. Yup. Dari tadi pergi duk halang dia orang ni. Muslim. Nah, Muslim. The real battle begins. Retreat successful. Prepare to defend the sector.
Shakir, subscribe for Muslim Brothers. Kau mana kau? B ke A? A. Bahaya duduk dalam tower ni. B tu masuk spot lah. Go behind a little bit. Inshallah, shukran. Nice. Tak, berbaloi gila bawa apa? Anti apa? Anti tank, anti light tank. Bye lah. Alah, hai. Nice, thank you. Apa ni? Apa last. Let's go. Tiga sniper kan? Mana ni? Tak. Ada satu lagi belakang kayu. Ada seorang kat tengah-tengah. Dalam B. Push. Ini. Oi. One more. Medic. Astaghfirullah. Let's go. Tak, motor kat bawah, tu. Alamak. I have to go back. Eh, kat situ cantik. Support. Sieht hier aus? Ein feindlicher Panzer! Malaysia. Panzergesichter, aufpassen. Du tahu tak lu dengan aku. Sein feindlicher Sanitäter. Ya. Aman. Lu kombo dulu. Tu pintu tu. Abang. Abang nak mampu. Hello. Aina Teskin. Bila nak? Nah. Ini buka squad ni. Buka squad. Tuan Boy, aku leader. Oi, asal aku buku ni eh? Tak aku. Ya. Ya aku kan? Baik, kita belum dah masuk game. Spring build so far.
mana pula eh? Malam ni. Tahu dah, tahu dah. Oh, epu tadi. Ya. Syakir, hal anta afhamu bil lughatil Inggeriziah? Naam aw la? Yes, Rosli. Esok, tomorrow, live again. As always, insyaAllah. La. Okay. Mati aku cakap bahasa Arab. Kau berbual dengan siapa tu? Tu Syakir Al-Johani. From Dubai. Aduh, giant shadow. First, we must wrest Codri village from the British. From there, we shall advance upon and ford Sel River. Once across, it will be a battle for the airship crash site to secure advantage in the area. Finally and swiftly, we will conquer Lake Nato station. Ready yourselves. Kalilan. Sekejap eh, aku buka skor sekejap. Haipun kau siap-siap masuk. Kau cari. Takut kau terswitch team nanti. Alright, sekejap eh. Kau pergi side-side belah team kita orang tu. Nanti aku unlock. Baik. Okey. Eh, boleh masuk ah. Ya, belum masuk lagi ni. Eh, dah nama kau dah ada pun. Tak balance lah. Masuk batu eh. Kum il murik. Iji semarang. Oi, not enough player. Eh? We die. Oh, ada. Miro ada Mirul. Ah, cantik lah Mirul, cahaya lah Mirul. Ya, aku main tank lah. Pandai kau eh. Kita attack. Apa capture? Matilah nak. Ooh, first shot. Cantik lah, Anik. First shot, first blood. Pergi B weh. Yeah. B. Aku jaga tower. Yap. Yeah. Cover line dia daripada atas. Letak flare pula, letak ni dulu. Aku bagi kau peluru jap eh. Kau. Ni, jap. Ya. Aduh naik atas, aduh naik atas. Yeah, tombol baik. Okay, baik. Kau mana dia pun. Mana kau ni? Atas sekali. Aku letak peluru. Ah, Abang Ipul selamat. Ah. Dia nak naik tempat kau lah ni. Ya. Flare up. Ada motor kat itu. Bawah ni. Dia naik. Dia masuk tempat kau ni. Okey. Dia ada kat bawah. Flare dah. Nice. Dalam bangunan ni. Rumah. Oh shit, datang aku. Alamak. Clear the sector from enemy presence. Oh, cantik kita dah capture dah. Cantik ah. Thank you. We have secured the sector. 5-3. Oh, dia. Dia sama ni. Ada banyak letak-letak ni. Diorang tak cukup orang badan lah. 35. Nasib baik pun. Depan kau. Tuah dia.
Flare, B, AA. Kat bangsa ramai. Tembak. Still ada. Medik, medik, medik. Datang. Oh, lembak. Gerak lembak. Ada. Thank you. MG, that cause is dead. Dekat pokok, dekat pokok. Tak tak mati kau. Hello, brother. Secure the set. Cantik lah kita secure. Dia ada tank. Dia terang. Hai, salam. Ah, mati. Ada orang kena feeling gun lah. Cantik. Dah buat tunggu. Siapa bunuh? A ke B? A ke B? Arik, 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 arik. Arik masuk. Kita ambil B. B eh, B eh. Okay. Mana mana? B. Jom. B. My Facebook, Shaker. Nice. Nanti kita tunggu lah. Ada. Sniper. We have taken objective apples. Clear the circuit from enemy presence. Aku rasa dia tukar team lah. Kau tahu tak? Dia tukar team ke tu lah. Kau nak macam mana team kita boleh penuh? We have secured the sector. Weh, belakang ni. Kadir. Aku tak boleh tembak. Oh, aku tak pakai kek bullet. Tank belakang kau. Fuck. Dia mana belakang? It's okay, my friend. We got another 10. What happened with the tank? Ada lagi ya tank? Ada kuda. Okay, nampak. Ni sekali serang ni sampai habis ni. Budak-budak tu dah sampai sana dah. B dah. V. Eh, ada kereta dekat aku ni, depan aku ni. Nasib baik tak nampak. Ada. Meriam. Thank you, Mirol. Mati lah. Alamak, mati aku depan aku ni. No! Ini lor. Satu habis. Ada guna AA gun kan kat A. Miro depan, Miro depan, depan. One shot. Yeah. Aku tak sempat tembak apa. Oh yo, sniper depan muka aku. Medik! Jauh gila eh. Hei. Mampus kau. Oh, dah flash. Aku. Tak padang, tak padang. Oh. Wah, dia shit. Oh, menang. Habis. Simple. Tengok ada main pool tengok apa jadi. Power. Hei, gila bhai. Yang tadi aku main berjam pun habis satu game. Aduh. Cita je pun. Betul tak Kedi? Viral banyak. Ni lah habis spawn.
Major victory tu. Gila, attack sekali harung ke. Kalau tak tukar tadi, kita kalah ni. Kalau apa? Dia orang tak tukar kat team kita tadi, kita kalah ni. Kalau kita tak cukup player tadi eh. Oh ya, sikit. Is this time tank? Oh yo, saya ambil tanker. Tanker, sir. This time, mate. Nak invite si Mirul ni, jap. Letih dia, saya suka tak masuk dalam ni. Arif mana? Night picture. Ada ke Arif mana ni? Ada? Dia sebelah, mana? Sebelah. Side sebelah. Dia suka, dia suka masuk sebelah. Nombor 19. Eh, Zul pun ada belah kita ni. Zul sini. Ah, Tok Bulu join. Ambil baik. Semua geng-geng. Oh, Tok Bulu online eh? Sebab tadi cakap dengan dia bila lagi nak main. Terus on, terus join. Kena buka dua squad. Betul juga. Kena buat dua squad, dua squad. Soldier, a German infestation. Aku jadi medic. Kat sini aku jadi medic. Macam biasa apa tu? Kita defend tau. Kita defend. Puh, respect. Our final battle will occur in the Fontaine district. We cannot follow. To those who are new to my stream, don't forget to subscribe, share and hit the like button. Kena bagi tahu. Welcome to the stream. Ada berapa orang online? Dua aje. Bagi tahu tadi satu, lepas tu tiga, lepas tu lima, lepas tu satu balik. Tadi budak-budak semua dah tidur lah. Sekejap lagi ada masuk tu. Mana ada. Channel kau dah berapa ramai subscribe? 570. Oh, ramai ke. Dia ada notification tau kalau kau online. Kalau kau live streaming, dia ada notification. Siapa subscribe tu ada lah dia. Yang letak, yang kalau on kan ring apa, yang apa loceng tu, lagi lah dia tu. Dia lagi cepat dia bagi tahu. Ada kan ada sebelah tu ada button launching tu kan. On kan sekali. Kita defend eh. Kita defend. Dekat aku ni. Defend. Tank. Oi. Oi, mati ah. Kejap. Ada. Tak apa, abang ada. Sebelah kanan. Jaga bau. Ini tu. Mana boy pula dah nak kiok ah. Kejap. Siapa depan Mirul eh? Mirul. Une trousse de secours, pour toi. Je vais soigner ça. T'es blessé? Je vais te soigner. Sers-toi de cette trousse de secours. Oui, t'es bon. C'est ton boy, t'es bon, t'es bon. Thank you. Anti light tank ni berguna tau. Anti light tank bom eh. Trousse de secours pour toi. Là une trousse de secours. Defend. Oi, siapa depan tu? Trousse de secours. Alah. Tu veux un bandage? Oh non. Tu veux que je te soigne? Alah, bon pied. Allahu Akbar, kena ni bom, mota. Waalaikumsalam, Syakir.
Wait, medic. Let's go. Revive. Come on. Sniper rocket gun. Di game sini oh, dia tahu nampak. Tak flare lah dia. Kau snipe dia. Oh medik, medik ke? Dekat mayat aku ni ada dua orang. Dia flank belah kanan A eh. Yeah, yeah, my boy. Alright. Thank you, mate. Come on. T'es blessé? Je vais te soigner. Zeus, me. Tu veux un bandage? Mati, dia gini. Di sebelah ni, ya. Flare, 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 flare. Flare sana, flare sana. Wait, wait, sini, sini. Tak cukup flare. Oh shit. Yeah. Bawa, bawa aku ni, bawa aku ni. Aku tak ada nak pusing. Viper, Viper. Oi, asal aku punya si pelajar. Tak nampak apa. Weee. Eh, depan aku. Weee, meripik lah. Oi, ya Allah kena tikam pula. Ada kena tikam juga. Belakang kanan ini teruk sikit. Teruk aku kena. Tuan boy yang wos sikit. Tak apa, dia tak bergerak ni. Oi, jalan dah. Tiga motor betul teruk tak mati mamat. Empat kali. Kiri eh. We are losing objective apples. Alamak, limpet. Voilà, une trousse de secours. Une trousse de secours. Il y a des bandages. Belakang E jangan lupa. Belakang E ni macam ada orang ni. Oi, mati.
belakang kurang. Ya Allah. 50 attackers remain. Pop. Dekat ni deh. Ada. Yang depan ni. Ah, terbakar pula bodoh game ni. Oh, alah, hai. Mamat ni camp kat aku tu. Dia masuk rumah belah kanan. Eh. Dua orang datang. Kanan ni. Alah, bokal lah. Thank you, bang. Aku lima orang mati, tak mati-mati. Lima pas kali. Ada rumah ni ada orang rasanya ni. Belakangan lagi, Mirul. Ilah, aku dah pakai mask lah, bodoh. Good night, Rosli. Selamat malam. Woi, tak ada medik ke kat aku? Jauh tu. Ada. Biar. Germans retreat to regroup. The battle is not won yet, men. Ready yourselves. Ada lagi. Ada. Dia dua attack. Ni okey lah, tak ada beamer. We are doing great. Keep it up, GG. Oop. Tak, macam biasa. Ah, sentry on the way. Hey, Arif. Arif pakai sentry. Mesti baik apa lagi? Dia datang gila dia. Yeah.
Bodoh, so sini ni sampai ke depan tu, tengok tu dia ni. Nafsu. Api, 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 blah, blah, blah. Masih baik. Oh, tank. Yeah, yeah, yeah. Yeah, ramai tu belah kiri. Belah kiri ya. Aduh, aduh, lari ni. Mau lagi. Aku tak mau lagi. Oh, siapa mati? C'est une mitrailleuse ennemie. Oh. T'es blessé? Je vais te soigner. Bah cool. Je vais soigner ça. Quelqu'un a des munitions? Une trousse de secours pour toi. Hei, Alip. Medik. Dekat aku ni ramai. Une trousse de secours. Prends cette trousse de secours. Ni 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 bebe bebe ni. Alamak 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 alamak. Ada. Ada ada ada. Very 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 very. Eh. Une trousse de secours pour toi. Cette trousse de secours. Thank you. Ada trench raider. Prends cette trousse de secours. Arif snipe oh. Kalau saya ulang tidur, saya ulang tidur. Baru okey. Une trousse de secours pour toi. Tu veux un bandage? Oh, what the fuck? Une trousse de secours pour toi. Dalam, dalam, dalam. Tu veux que je te soigne? Dalam, bro. Dalam tempat aku tu. Ah, tu. Alam, masa pula. Je vais t'aider. Voilà. Une trousse de secours. Prends cette trousse de secours. Viens, attends, viens, attends. Des munitions? Quelqu'un peut nous donner des munitions? Siapa datang? Wih, sentry, sentry. Sentry, sentry. Di kanan, di kanan. Aduh, dah masuk. Mana dia? Oi, Mighty. Bang, tolong bang. Tak bisa. Babi lah tengah. Aku benda ni lah. Hai, gerak pula aku. Makan kau. Weh, dekat alam weh. Dekat alam, kat alam.
Sers-toi de cette trousse de secours. Tank tank datang. Belakang, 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 belakang. Sabar, sabar. Ada lagi seorang lagi, seorang, seorang ni. Mampus kau. Ada orang ikut. Ada lagi tau, boy. Nah. Thank you. Back ini, seorang. Sini clear. Ni aku takut tak kena arif dia ni. Alamak. Mana mati ni? Oh, nasib baik ada backup. Tak mati kata kat situ. Zush ni asyik mati je ni. Pahal je ni. Eh, tank dia tu tak ada, tak ada orang tembak pakai ni. Aduh. Jangan ada tomboy, belakang tomboy jadi. Oh, wow, wow, medic, medic. Mati lagi. Ya, ada orang lah belakang ni. Belakang mana? Belakang kita apa? Ha, ni, ni, ni. Baik. Wah, disable lah. Squad white. Wow, dia masuk dalam. Aku dah bunuh dah. Squad white dah atas tu. Dah eh? Ni. Hmm. Okay. Baling satu light tank. Baling crossbow. Habis. Meninggir. Meninggir. Woi, sniper, sniper. Lari, lari, lari. Aku dah tag dah sniper. Tu dia. J'ai un soldat d'assaut en vue. Oi. Wajar betul lah kalau lepas. Ah. Very, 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 very. On the way, on the way, on the way, on the way. Eh, belakang, belakang. Aduh. Weh, naiklah. Aku dah gelap lah ni. Atas, atas, para. Wah. Cantik lah. Thank you. On cette trousse de secours. Adih, mati, adih. Eh, jaga sniper tu. Hah? Mati ya? Kena ngarip ke? Hah? Haa. Eh, bukan. Hangkalut. Hangkalut. Arip lah tu. Ya ke? Tak nampak apa ni. Juga abandage? Tiang. Trousse de secours. Fui, aku rasa aku medic paling berjaya tu. Tank, tank boleh? Flame trooper kit has failed near your location. Oh. WhatsApp lah, apalah. Aku nak ada tank ni. Lagi apa? Epo, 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 epo. Ada, ada trench raider. Kau, kau bunuh dia pakai pisau. Ha, duk lagi-lagi tu. Dah, dah. Selamatkan tu. Weh! Weh, trench raider! Weh! Weh, tolong! Eh, hey, geramnya aku. Nak mati ya? Boleh pula, dah, dah, dah. Peluru ras tu tak habis pula. Dia lagi satu, satu shot dia. Orang lain dapat bunuh dia. Weh, siapa ni? Tu blessé? Je vais te soigner. Tes blessures, je peux les soigner. Il y a des bandages. Il y a des bandages. Il y a des secours pour toi. Tu veux que je te soigne? Governor. Oh, baik ah. Tak apa lah, mati belakang. Tomboy. Jangan risau, Tomboy. I'm here for you. We are losing objective.
Well, thank you. Jangan hirau, Mirol. I'm here for you. I will follow you. Hey, kena tangkap aku. Kena ambil. Hey! Get your leg. Oh Allah. Oi, ramai weh. Capture balik. Aduh. Nasib baik. Tiga. Revive aku. Dua. Yeah. Menang. The Germans attempted to take night. Rest easy, mate. Another attack will not come soon. After this, we are attacking. Yes. Okay, ni map mana pula ni? Press di tahu ke? Don't know yet. Salji ke? Gila, besar-besar. Oh, 99 defense rating. Mas tok bulu apa Zeus ni, cik, jaya lah. Yeah. Revival, oh, bagus lah. Enik, man. 46 revive, gila. Best orang mainan malam ni. NSN ni orang mana lah? Mesti Japan ni. The Russians have taken our defensive stronghold. Oh yelah. They must do anything to take it back. Mayak salji je. First, we shall route them from the Galician Trail. Then we shall force them back to Pavel's Ravine. Aku ni oi, Nur Is. Oh, Is. Waalaikumsalam. Is dekat Sarawak ke sekarang ni? Orang Melaka yang duduk di Sarawak. Nur Is? Is hello. Nama Easy Tuner. Oh, kat Melaka. Jom lah, apa lagi? On. On lah, kami memerlukan medic. Terima kasih Is tengok aku punya live. Jangan lupa tekan like tau. Komen-komen sikit, borak-borak. Boleh add hanya siapa? Kat Melaka eh. Kita serang dari kiri, kita turun bukit. Okay, mana nak pergi? Take the sector, turun bukit. Ah, kita belah kiri, kita ambil belah kiri ni. Oh, pancit! Steady. Tag. Kiri habis ni, tepi ni. Aku nak buat pelin. Mana ni, tu circle, Zik. Oi, aku tembak dulu. Nanti ni. Oi, tak kena weh. Dia ada shield. Patut dah. Jom. Masuk. Aku dah flare lah. Baling je bom kat tengah A bendera flag tu. Masuk.
Masuk, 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 masuk. Yes, kena. Let's go. Eh, kau terbang tak, tak ni ya? Kau terbang lagi datang lah tu. Dah mati lah. Atas, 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 atas. Flex. Ambil E, ambil. Wah, tak, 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 jaga, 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 jaga. Jaga, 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 turun bawah, turun bawah, turun bawah, turun bawah. Jangan naik situ, mati E. Flex ni, flex, flex. Flex atas. Oh, shit, ada E. Macam cepat eh. Okay, mana tak ada. Ich habe hier ein feindliches Gewehr. Allahu akbar, rodak ni. Boleh kena dawai lah aku snipe. Capture, capture B. Hai, oh, wow, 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 wow! Pantang keluar. Nah, flare lagi. Eh pula, eh, eh, eh. Oh, kau terbang, kau terbang, kau terbang. Kau terbang. Oh, sampai tak mati. Let's go, let's go, boys. Let's go, boys. Ich brauch Munition! Hat jemand Munition übrig? Oh, collateral. Satu snipe kena dua. Woo. Okay, kita tunggu je. A dah capture. Cepat gila tu. Aku izin. Tengok tengok sular berapa. Tak ada, jauh sangat pun player. Oh, tu dia, tu dia, bawah. Ha, ha. Lari, lari, lari. Lari, ha. Kena snipe. Oi, lah ilah siapa snack aku ni? Medic. Thank you very much lah medic, you're the best. Kau tak nampak dekat mana dia. Dia ambil A lu. Nah, flash. Belakang, belakang ni, ni, belakang ni. Mati kau. Atas aku ni? Atas, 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 atas. Oi! Oi, level headshot lah. Come on, Mr. Medic. Thank you very much. We have taken objective butter. Feindlicher Reiter, seht ihr ihn? Cepat betul lah. Sampai ujung dah. Ini last ni. Kejap ke betul. Ada meta. Gracias.
menang. Our land is once again our own. Listen for the celebration of your countrymen and women. You have given them back their homes. Dia sebelah lari ya. 8-0. Oh, 12 out of 12, major victory. Ooh. Hey, Zul tu umur berapa lah? 12 PM. 18, 17 kan kau. Macam mana Ace, okey tak? Berapa orang nak view kau sekarang? 4. Ya, ramai juga. Dia tengok lah, dia kejap naik je, tunggu je, naik je, tunggu. Dia people come and go lah, kadang dia orang tak tengok lama, kadang tengok kejap. Once dia tengok tu dah dapat view lah. Okay, depan ni map mana? Tak tahu lah, malam pun. Dah lama tak main Rusia punya area ni. Today our enemies okay, malam again to claim we have taken for them. Alah, asal tak main map yang dalam macam Neville Knight. Ah, Neville Knight. Ini so besar dah defend. They will go for the submarine the next. Yang ni kita defend or ni ya? Shed number 1. Ya, tadi kita apa? Attack ni dia kena defend. Okeylah. Better. Kalau tak naik boat mati. They win here. Eh, ni tempat ni betul ke? Tempat boat ni. Tempat betul. Wallahualam. Ada certain map ada yang betul punya. Macam Monte Grappa tu kan. Monte Grappa tu real map. The real map on Battlefield 1. Argon, Amiens. Kita defense kan? Defend. Cik, Zul Steve lagak tau. Apa ni, boring asyik menang ke? Cik, wah. Eh, Zul Steve, tak nak tukar sebelah ke? Tuk bulu kat sebelah kot. Eh, kita attack? Ya, betul. Tadi kita attack kot. Tak apa. Kita naik bot. Semua kat aku. Saya jangan boleh terkapal dah ini. Hopefully lah. Eh, belum apa-apa dah 50 lah. 150. Kita akan turun sebelah kiri. Sebelah kanan map tau. Sebelah kanan kapal ni. Lepas tu kita naik ke tangga tepi tu. Okay, dah. Aku drop lah sini pula. Weh, turun lah. Aduh, tak tepat aku kena. Bayu. Yes, thank you. Sambil. Kena naik ke guys. Naik runner. Cepat deh. Cepat. Oh, medik. Thank you. Okay. Yeah. Kita masuk cik. Ada orang sorang dalam bawah air. Ada orang sorang bawah air. Oh, itu. Oh, back aku. What the fuck? We have taken objective button.
aku come on lah, ambil shot aku sekali. Dia bomba je tu. Look out! He's injured! Yang Jepun je, okay. Spotted a scout! Oi! Oi, ya Allah. Tolong kau mati sekali. Yeah, boy. Kau ingat kau senang je nak petikam aku. Medik ada dekat aku tak? Tak ada eh? Ya Allah. Mana kita nak orang ni? Come on, baby. Weh. Tu. Let's go. Come on. Come on itu, bro. Zul dalam rumah. Zul dalam rumah. Zul dalam frame belakang. Dia lari. Lari. Baik aku. Korang nampak aku. Belakang. Tolong aku. Oh, ah. Dah. Jaga dia. Nampak lah. Ah, Zul. Tak boleh ramai. Kita kecil biasa tak ada lagi. Let's start doing KPCE. I do the cool balloon with the cap though. Terus pun lagi ya, ada orang. Wow. Tadi aku cepat. Nice. Alamak. Petangga ni pula. Alah. Kita satu lah. Tak nampak ke tembak aku tu? Bodoh. Kita pergi A weh. Weh, depan kita ni tuan boy. Ada orang bawah aku ni. Alah. Tuan mana dia? Tangki air bawah. Ada naik ni. Belum lagi. Ada orang naik lagi. Ada. Munuh. Yeah. Seorang ada. Woi, aku mati, cibai. Slack ah, tak letak trip wire tadi lah. Aku dah push lah.
Asal. Oi, come on lah, aku spawn. Come on lah, Medi. Stress pula aku nak main ni. Ish, Muhammad di mana saya datang? Dalamnya tu, dalamnya tu. Aduh, dia berangkat tu. La ilaha illallah. Weh, dia prone, dia prone, dia prone. Oh, elah. Suruh-suruh kan. Dia muncul mana mana pun tak tahu. Lurang tu. Weh, sebelah aku. Dalam air dari, kat sini. Alamak, bom pula. Asyik baik tak mati. Untuk dia perlu kan. Asyik kena sunai daripada jauh. Ramai siap. Ramai gila, ramai gila. Please, please. Alah, dia pandai lah. Kat atas, kat atas, kat atas, kat atas. Aku nurut kat air dulu lah. Balik dia. Yeay. Oh, dua nampak pula. Pandarona. Habis lah, tak ada orang saya support. Allahu akbar, matilah aku ni nak. Kenapalah aku spawn dalam air ni tu. Ambil B, ambil B. 11-7 dah skor aku. Apa ketahian ni. Tak mati eh. Allah api pula. Oi, ramai ni. Oh, dah mangku. Ada ada orang. Eh, jaga-jaga Zeus ni kat aku. Ramai dah 3 orang sekali keluar bangku. Aduh tak. Apa pantat do teammate yang lain ni? Bodoh sial, kau tengok skor dia orang. Ramai, ramai, ramai. Dapat tim belasahan nak. Bodoh nak push pun tak boleh ni. Bodoh. Asal kan kita je kat itu dengan mampus kan. Atas, atas, atas. Mana, mana ni? Kita kat mana? Terbakar lah. Allahu Akbar. Dia drop aku belakang sikit. De. Mana? Belakang tak apa, aku flank belakang B tu. Ah, dekat dekat sini pun boleh ni, belakang-belakang ni ah. Belakang sikit. Oh, pu. Oi, 5-1 lah ni. Tak ada harapan, tak ada harapan. 50 of our soldiers remain. Kau tengok team ya Allah, aku cakap kau demam sial. 1-12. Belakang-belakang belakang ni. Ai, depan belakang tu. Aku dah ambil B, aku dah ambil B. Yap. Kita je yang capture ni. Tak empat dah, tinggal empat je. Dia
dapat kereta. Eh, Wilson. We've taken objective. Ada orang. Azul kena buat. Matilah aku. Hai. Dua mai. Serius lah. Yolah. Baik. Ini buang bom. Oh dia. Buang bom. Machine gun. One of this. Oh lama apa pula yang tembak aku ni. Weh dekat belakang kita lah. Spawn kita belakang tu. Dekat dekat apa tower air tu. Api api. Aku nak ngadap semua ni mampu eh. Memang tak boleh menang macam ni. Wow. Oh, give up lah. Tak apa, relax. Mana boleh makan macam ni? Tengok ha. Cadis. Cadis. Tiga kali Zul ke lagu ni. Aku tak faham dengan dengan ni. Aku nak duatan ni kejap. Aku tiba orang lah. Siapa lah ambil spot aku ni tadi. Aku nak duduk dalam airship bang. Aku tengah repair lah. Dok mana? Boleh dah 10. Mana cek lagi? Ini baik dah. Wah, millions. Ya Allah. Zul lagi. Lagi. Zul lah bunuh 3 ni. Squad tak ada satu pun kat bawah. Aku nak spawn jauh. Aku tak nampak langsung. Berkasih semua. Mampus. Berkasih. That's key. The Germans have sunk their hopes deeper than we thought. Pick yourselves up. We go again. One small, let's go. Last attack. Ah, last attack. Oh, tak boleh main ni. Am I small? Ada dua orang. Ada dua orang. Cepat tu, boy. Wey, lah. Ilah, Allah. Go, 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 go. Thank you.
Oh, kena dah. Kena. Aku balik. Kena. Crossbow. Masuk A flag. Yeah. Oh, shit. Dah spawn kat belakang A. Dah sniper. Tak ada smoke. Allah. Support banyak, yes. Yes, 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 yes. Oh, takde. Listen to someone. Kena pen dekat tanah luar. Bagi cek dah. Belakang ke? Atas, itu ramai tu. Bawah. Super lah pintu tu. Tak ada jalan mati dia. Jalan belakang ke? Dia terlalu tembak dia di bawah ni. Selamat. Tak ada siapa. Oh lama dik. Babi. Ramai doh. Ramai sian. Aduh, rasa tak masuk. Ya, kena masuk dari bawah. Masuk tak boy. Tanggu, ramai gila. Mampus. Dia tak empat. Oh. Mirul, nyawa. Tu mati. Sekejap lah. Tak boleh Mirul. Nyawa. Ada sniper way dua. Kita semata ni. Dekat lubang wow. Oh my sial. Depan, dekat belakang dekat air pool. Dekat B. Dekat flank dah belakang kanan dia. Maha aja. Ramai dia bawah. Allah.
Si kita kena pergi B dulu lah. Kejut aku. Pergi B lah. Biar dia. Oh shit. Oh nak kena pisau lah weh aku. Ke mana? Aku lagi tadi. Oh shit. Masuklah A tu. Ish. Oi, la ilah Allah budak-budak ni. Ni ramainya kat situ. Tu lah. Bila nak nak masuk pun. Birol ada ni, orang. Ada dua orang sial. Macam mana siapa dekat spawn kat situ ah? Alamak mati dah semua ke? Siapa lagi? Sekejap. Oh. Oh shit. Mati saya tu. Ada orang. Oh ada tip wire. Ada tip wire ada tu. Kau tikam pun tadi eh. Oh berak. Belakang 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 kita. Pergi yeah, bravo, bravo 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 boleh. Sikit lagi. Sniper. Okay, nice. Belakang semua belakang ni. Oh tu, ada seorang. Fuck, sniper tu. Yes. Woi, belakang. Thank you. Allah, bom lah. Hmm, gede. Dekat kau sebelah. Orang daripada A pula. Oh Allah, mak weh, belakang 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 belakang. Daripada A baru nak pergi cover. Ramai. Smok. Oh dah ada mic yang sedap. Shit. Dah mic B tak mic A, ramai A. Tak dulu ya. Allah, yang jatuh pula dah. Apalah kalau ambil tembak ni. Nampak? Nampak, nampak. Tunggu sikit. Eh, mana tak nampak? Bawah. Enemy medica. Oh, nice. Nah, flare. Jangan terlepas B ni. B maintain weh. Dia datang, datang B, dia datang B, dia datang B, dia datang B. Dekat tangga, dekat tangga. Dekat tangga. Okay. Birol, thank you. Shit. Wait, B. 50 of our soldiers remain. B. Apa ada orang yang tegur kena kita capture. Allah, ammo habis. Aduh. Oi, la ilaha illallah. We are losing objective butter. Itu je kat ini. Dah kena ambil B dah. Alah, tak nampak. Abang pergi lah B, kau patah balik belakang. Buat apa bang? Aduh, hai. Ah, dia nak ambil B balik. Cakap lah. There's an enemy machine gun. Bloody hell. Mana ni? Aku tak boleh lah. Dorang ni tak push. Kena kita je push. Tag. Sambil lari sambil tag ke. Kalau A kena balik. Balik. Tadu A pula. Masuk. Oi, aku baru keluar saya mati. Tak sempat ni.
yang ada last ni tu lah paling susah sini. Oh, wait. Take an objective button. Clear the sector from enemy presence. Thank you. Oh, sama ti. Enemy machine gun. Sebab ni power dia. Dia kena ambil bilu eh. Careful. Enemy soldier. Kena lari eh, tak kira. Ya. Allah mampu gegar ke. 20 of our soldiers remain. Allah mampu. Weh, kena capture ni. Dia tinggal 20 orang. Ini menang eh. Tak sampai-sampai dah. Dah habis dah tiket. Tengok menang ada. Jangan tak rampai lah. Dia nak kita menang sama. Eh, tak boleh berputus asa. Boat tu ada orang. Okay, nice. Kan dah dapat. Boleh. EA ada orang. B. I mean, control, let's go. Oh, shit, man. Oh, mami, kena juga, sih. Ya, itu doang tak kena juga, kan? Tim sampah. Could not save our ships. Hello. We could not save our ships. Last of this. Thank you for watching. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay.